Sedang cinta ku denganmu, oh hanyalah ujian bagiku. Sekiranya kau perlukan aku, ku masih ada di sini. Seandainya aku tiada lagi, simpanlah cintaku di dadamu, oh sayang. Coba kau ingat kembali masa. Okay, kita nak goreng dulu ayam ni. Kita nak buat ayam masak kicap semua. Okay, bahan-bahan ni kita nak tumis lepas. Okay, kita dah buang minyak yang banyak tadi. Kita pula pakai minyak macam ni, Wak. Minyak botolnya ni mahal, Wak. Tapi tak apalah, nak buat macam mana. Minyak tak boleh simpan. Awak, sayang. Awak, di sini. Good morning. Kenapa pula? Bangun tidur marah. Selerak ke? Selerak je hidup je itu. Okay. Tumiskan bawang putih, bawang merah halia. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Kenapa, sayang? Relax lah. Aduh, hai. Okay, kita nak pakai ni daun ketumbar. Potong. Sekejap lagi last kita letak. So, bahan-bahan yang kita perlukan untuk masak kicap ni. Sos tiram, minyak bijan, kicap pekat, kicap manis. Apa nama dia ni? Sang keping, lada putih, lada hitam. Okay? Allahuakbar. Okay, dah garing. Masukkan tiram. Juga. Sejuk. Tuhan maafkan diri. Masakkan dia punya tiram, kicap-kicap ni. Tak minyak bijan sikit. Tak asam keping. Dah tumpah adik, bagi tumpah. Mama yang tumpah. Tak, Mama tak pernah bagi tumpah apa-apa pun. Apa yang tumpah? Allah, ya Allah, ya Allah. Tak pedas lah cili hijau ni. Nak cili. Cili merah. Cili padi. Ya Allah, Arab. Cili padi Arab. Bismillahirrahmanirrahim. Mama luka. Papa luka. Papa luka. Tak apa. Eh, tu nanti. Tu tak boleh pakai sekarang. Tak apa. Okay.